tivi KPM. Baiklah, seterusnya kita pergi kepada bahagian A dulu. seperti yang cikgu dah explain tadi, bahagian A jumlah markah untuk bahagian A adalah 30 markah. So cikgu dah susunkan panduan-panduan yang kita perlu gunakan untuk kita jawab bahagian A. Ah cikgu hanya akan terangkan secara ringkas, baca rangsangan, kemudian diikuti dengan teliti kata tugas, rujuk panduan markah, mula merangka jawapan. Itu panduan yang pelajar perlu ikut. Ha. Tapi untuk anggaran masa, yang ni biasanya cikgu tak adalah wajibkan. Maksudnya, oh pelajar kena set masa, 40 minit. Jawab, jawab, jawab. Kalau tak habis, eh dah 40 minit. Ha, berhenti pula menjawab. Ha, jangan macam tu. Ha, dia adalah anggaran masa menjawab. Ha, 40 minit, 4 soalan. Maksudnya, anggaran 10 minit untuk satu soalan. Ha, jadi, maksudnya, baca rangsangan, teliti kata tugas rujuk pada markah dan menulis rangka jawapan dan menulis jawapan perlu dilakukan dalam tempoh 10 minit. Baik, kita pergi kepada contoh soalan. Ah, yang ini kita tengok contoh soalan eh. Okey, ah gaya kejurulatihan yang dipraktikan seorang jurulatih untuk atlet novis ialah faktor utama yang menyumbang pada prestasi dan pencapaian atlet. Okey, ini adalah rangsangan. Contoh rangsangan ni, Ya, cikgu. Di mana pelajar perlu membaca rangsangan dengan baik dan betul. Ah, yang kedua, diikuti dengan sub soalan. Ha, nyatakan empat faktor yang mempengaruhi kaya kecerdasan seorang jurulatih semasa melatih atlet novice itu. Okay, Anif, kalau tengok soalan kan? Ya, cikgu. Kalau based on panduan yang cikgu bagi tadi, Anif dah boleh nampak belum apa yang Anif kena buat pertama sekali? Saya perhatikan nombor satu ada kata tugas iaitu nyatakan. Aha. Yang diminta juga ialah empat faktor dan jika saya Uh, perhatikan markah juga ada empat markah. Maka jawapan saya haruslah uh, agak uh, spesifik dan Perlu uh, huraian ringkas. ataupun tidak? Tidak perlu uh, huraian. Je. Huraian kan? yang agak ringkas. Uh, so Anif yeah. pun boleh faham. Tengok kata tugas, cikgu ada terangkan kata tugas tadi. Anif pun macam, oh, Okey nyatakan uh, penerangan memang tak perlu huraian. Kita tengok markah, pandang markah empat, dia minta empat fatuh. Uh, jadi tak perlu sebarang huraian untuk uh, soalan ini. Baik. Jadi tambahan pula dalam kertas sains sukan SPM semester 3 sudah disediakan empat ruang. Setiap ruang pula diletakkan dengan numbering. kebiasaannya ha, dalam bentuk Roman, nang, Roman number lah. Jadi pelajar-pelajar sudah sedia tahu yang ruang ini disediakan untuk satu ruang untuk satu jawapan. Ha, jadi tak bolehlah macam aa, pergi tambah Roman number sendiri dekat bawah aa, Kemudian tambah lagi jawapan aa, Tak boleh Okay Yang ini adalah contoh soalan kedua uh, Rangsangan yang sama Cuma soalan berbeza lah Soalan B aa, Kata tugas Kita tengok Nyatakan Kemudian kendak soalan 4 Ciri gaya kejuruteraan yang sesuai Untuk melatih atlet novis uh, okay. Kita pergi kepada aa, Panduan yang kita pelajari tadi okay, Kita tengok Cikgu dah aa, tunjukkan Okay, untuk soalan 1A. Uh, ha, jadi, kalau Anif tengok, soalan ya, nombor 1. Cikgu bulatkan pada nombor 1. Kemudian, rangsangan gaya kejurulatihan. So, berbalik kepada awal-awal tadi yang kita belajar. Topik 1, kejurulatihan sukan. Uh, ha, so, maksudnya, soalan nombor 1 memang untuk topik 1. Uh, ha, untuk uh, kejurulatihan sukan. So, pelajar-pelajar dah boleh set dalam minda. Soalan nombor 1 untuk ke jurulatihan sukan. Ha, janganlah pergi ambil konten-konten uh, ataupun kandungan dalam lakuan motor atau P3 pergi <laughs> tulis pula dekat, dekat soalan nombor satu. Okay. Soalan A dan juga soalan B, kita ada kata tugas yang sama, nyatakan. So, jadi maksudnya kedua-dua soalan tidak memerlukan sebarang huraian ataupun penerangan. Okey, Kemudian pelajar-pelajar dikehendaki membaca kehendak soalan. Kehendak soalan semestinya hadir selepas kata tugas. Ha, cuma macam mana pelajar nak tentukan berapa kehendak soalan uh, yang nak ditulis jawapan dia ha. soalan A empat faktor yang mempengaruhi gaya kejurulatihan ah ha. so maksudnya kena tulis empat faktor soalan B empat ciri gaya kejurulatihan yang sesuai untuk melatih atlet novice ha. jadi ada juga beberapa isu tentang soalan ni apabila pelajar-pelajar tidak uh, berapa pasti dengan terma yang digunakan dalam soalan ni. Contohnya kat sini kalau Anif tengok eh, ya, yes, novice. Ada setengah pelajar dia tak tahu apa benda novice ni. Kenapa ada perkataan novice ni? Bila dia tak tahu apa yang dimaksudkan dengan novice, ah so jadi dia tak tahulah. Ah macam mana nak tulis jawapan? Betul. Ah. Susah untuk membezakan antara atlet yang novice ataupun yang elite atau yang berpengalaman je. Ya, betul. Tapi dalam situasi ini, Anif, eh, dia tak tahu apa novice tu. Betul. Ha, dia memang tak tahu eh apa yang dimasukkan dengan novice. Dia tahu atlet je. Ha, tak pernah jumpa perkataan novice. Ha, Okey. Kemudian kita tengok kepada panduan markah. Ha, soalan A 4 markah, soalan B pun 4 markah juga. Ha, so maksudnya ha, memerlukan empat fakta ataupun isi untuk soalan A, empat fakta ataupun isi untuk soalan B lah. Okey, seterusnya kita tengok contoh jawapan. Ha, So berdasarkan kepada soalan-soalan tadi, kita dah tengok, kita dah tahu, okey, kita dah baca rangsangan dengan baik. Aa, kita tahu maksudnya, okey, uh, rangsangan ni aa, memerlukan jawapan untuk topik satu. Sebenarnya kita boleh kecilkan lagi skop. Sebabnya dalam topik satu, kita banyak aa, subtopik. Aa, kalau kita baca rangsangan, kita boleh kecilkan lagi kita punya konten di dalam sukatan tu. Kalau kita tengok gaya kejurulatihan, aa, dalam sukatan pelajaran semester tiga, topik satu, ha, ada subtopik gaya kejuruteraan. So, jadi pelajar-pelajar boleh ambil semua isi ataupun kandungan di dalam gaya kejuruteraan je. Ha, tak perlu pergi subtopik-subtopik yang lain. Ha. Okey. Soalan A, empat faktor yang mempengaruhi gaya kejurulatihan. Kita ha, kalau kita tengok ke soalan, faktor yang mempengaruhi gaya kejurulatihan seorang jurulatih semasa melatih atlet novis. empat ha, markah. So, maksudnya, apa yang jurulatih. Faktor-faktor penting yang jurulatih kena ambil tahu semasa nak latih atlet itu. Contoh-contoh jawapan, pengalaman, sedia ada, tahap kecergasan, kemahiran asas, sejarah kesihatan atlet. Kalau Anif tengok, jawapan dia tak panjang pun. Betul tak? Betul juga. Tak ada pun kena tulis berjela-jela. Tak payah menceritakan, tak payah memberi contoh. Betul, tak, bayar. tak perlu. Ha. Just cukup sekadar pelajar jawab soalan dia. Faktu mempunyai gaya kejuratan. Pengalaman sedia ada. Kalau kita fikir semula pun, okay, pengalaman penting. Kalau jurulatih tak ambil kira pengalaman atlet, ha, susah juga. Dia tak boleh bagi latihan yang lebih advance ataupun latihan yang di luar pengetahuan atlet tersebut. Ha. Okay, kita pergi kepada soalan B. Nyatakan empat ciri gaya kejuratan sesuai untuk melatih atlet novice. Kalau pelajar, dia tak baca soalan ini dengan baik, dia akan end up memberi jawapan gaya-gaya kejurulatihan. Ah, khusus ya, di... cuma kepada atlet novice saja. Ah, tetapi yeah, secara am. Yeah, um. betul. Tak boleh secara am. Um. Dia kena kepada atlet novice saja sebab berbeza uh, antara atlet elit, uh, ah, amatur. Ah, uh, atlet novice ni memang atlet yang betul-betul mula nak belajar sukan tersebut. Ah. Uh. Okey. Contoh jawapan, wajib untuk atlet mengikut arahan jurulatih. Kedua komunikasi sehala antara jurulatih dan atlet ketiga arahan adalah tetap daripada jurulatih keempat jurulatih bersifat dan bertindak tegas ini sebenarnya adalah di bawah salah satu gaya kejurulatihan di mana gaya kejurulatihan autokratik sebenarnya yang digunakan autokratik ni kalau ani nak tahu merupakan ya, gaya kejurulatihan yang jurulatih je yang bagi keputusan Baik. orang lain tak boleh bagi pendapat ataupun tak boleh berkongsi pendapat sebab tu contoh-contoh jawapan dia memang kalau ani tengok eh Uh, semua memang yang daripada jurulatih itu sendiri. Uh. Cikgu, okay. kita ada soalan seterusnya. Eh? Uh, soalan yang seterusnya. Baik. Okay, soalan yang seterusnya, uh, seorang gimnas dalam menjalankan latihan di gimnasium ketika membuat pendaratan, atlet telah jatuh dan tak mampu bergerak, atlet mengalami patah pada tulang femur dan beri rawat, diberi rawatan imunisasi. Okay. Soalan A dan juga B. Kalau ni tengok, kata tugas nyatakan. Kemudian, panduan kehendak soalan tanda fizikal yang boleh mengesahkan atlet mengalami patah. Untuk soalan B, sebab atlet itu perlu mengurangkan pergerakan. Sama juga, lebih kurang macam contoh soalan yang pertama tadi. Kita tengok panduan markah 4 untuk soalan A, 3 untuk soalan B. Kemudian, ruang disediakan dan juga roman number. Kita gunakan panduan yang samalah. Kita tengok apa dia kata tugas. Ha, kemudian kehendak soalan. Kita pastikan apa kehendak soalan dia. Ha, diikuti pula dengan panduan markah. So, untuk soalan ini, sama juga. Kita perlu memberi fakta ataupun isi. Tidak perlu sebarang huraian ataupun penerangan. Ha, jadinya, oh, sebelum cari terlupa, kalau Anis tengok, saya eh, jago. soalan nombor empat. Ha, ah yeah. Saya bulatkan kat situ. So, maksudnya, soalan nombor empat khas untuk topik empat. Pengurusan kecederaan sukan. Ha, sebab so, right. tu, contoh soalan dia pun tentang pengurusan kerja sukan. Baiklah, ini adalah contoh jawapan. contoh jawapan untuk soalan bahagian A ni. Ya. Cikgu nak tekankan tentang antara kesalahan-kesalahan yang pelajar kerap buat. untuk soalan bahagian A. Di mana kita pergi pada contoh jawapan yang pertama dan keempat untuk soalan A. Yang pertama, mengalami kesakitan ketika bergerak pada kawasan kepatahan. Jawapan nombor empat, dia tulis, atlet merasa sakit ketika dirawat. Walaupun kedua-dua ayat ni berbeza, tetapi disebabkan kedua-dua ayat untuk jawapan nombor 1 dan 4 ni, dia punya maksud sebenarnya hampir sama. So, jadinya kedua-dua jawapan ini sepatutnya yang mendatangkan dua markah, pelajar hanya dapat satu markah sahaja walaupun untuk dua jawapan yang berlainan. Ini yang saya maksudkan dengan menulis jawapan tapi ayat berbeza, isi dan makna sama. Cikgu nak tekankan pula kepada uh, jawapan B ni. Contoh jawapan B. ya. Eh. Okay, pelajar sepatutnya kena jawab berdasarkan pada panduan markah, tiga markah saja. Kemudian dia minta pula uh, tiga sebab. So, sepatutnya pelajar bagi tiga sebab saja. Bila dia bagi lebih, dia tambahlah sendiri. Dia tulis pakai pen sendiri, dia tambah rumah nombor okay. empat ni. Ah uh, lepas tu dia tulislah tambah jawapan dengan <laughs> dengan harapan dengan harapan kalau jawapan nombor satu salah ah uh, tak apa dia ada backup dekat bawah Ha, tapi pelajar-pelajar jangan anggap baik begitu. Kerana jawapan tambahan sendiri ini kebiasaannya memang tidak akan dikira ataupun ditanda. Ha, dia dah ada ruang, dah ada roman number. Isi jawapan di dalam ruang yang disediakan sahaja. Didik TV KPM